Kita tengok pokok ni semalam hujan lebat. Okey, banyak yang lentok ya. Kesian bah. Terkena hujan bah ini. Aduh, ini pokok cili lentok. Wih, besarnya daun. Harap sekejap lagi dia naik balik. Ini pokok tomato, cherry, pokok cili. Aduh, mau jadi bonsai sudah cili-cili aku ni. Pasu dia kecil bah. Nanti aku mau cari polybag besar. Okey, itulah kisah pokok-pokok ditimpa hujan. Aduh, lentok semua. Lentok bah. Kesian.